kita tengah naik kereta tau. Ayu baru tahu kalau kita buka lampu yang atas ni, yang kereta ni kita tak buka lampu, kita buka lampu kat kamera, kita dah boleh nampak apa kita. Ayu baru tahu. Kita tak tahulah, maybe tak cerah sangat lah. So sekarang ni kita on the way lagi. Ayu berapa kilometer bah? 2 kilometer. Oh, ya ke? Lagi 2 kilometer tau. Tapi kita buat slow-slow biar dia tunggu kita lah lama. Aisyah nak masuk ke? Okay, mana? Okay, Aisyah nak masuk. Dia cakap apa perasaan awak nak jemput Angah ni? Best. Ikan gila. Okay. Yang apa yang pegang tu? Amboi, Kak Lang pun tak dapat nak hadiah awak dah bagi Angah eh. Apa? Abah kita. Nak kacau ni? Nanti dia tak fokus. Sejuk. Assalamualaikum. Okay, hari ni peristiwa sejarah sangat. So sekarang ni pukul 9.16 dan hari ni berapa hari bulan ni? 11 hari bulan. Peristiwa sangat besar dalam hidup keluarga kami, iaitu kami nak menyambut pulang akak kami, iaitu kakak kesayangan. Kakak kesayangan daripada Mesir. Dia dah kuarantin berapa hari apa? 8 hari kan? 2 minggu. Dia sepatutnya nak kuarantin selama 2 minggu tapi dah dikurangkan sebab perintah PKP dah dikurangkan lah macam tu lah kan. Jadi ada kelonggaran. Jadinya kami kena jemput dia lah sebab dia dah balik awal kan. So kita nak jemput dia. Okay, nanti kita jemput dia. Baik. Jadi okay, kita dah sampai tau. Macam-macam. Kristian duduk seseorang. Aisyah jangan lari. Okay, kita dah jumpa dah kat kita kat sini. Assalamualaikum. Hai, Yara. Dia pun malu sikit. Eh, sikitnya barang awak. Assalamualaikum. Dia sentuh kan ni? Tak guna. Okay, dia suruh kita bawa barang dia. Air tanah ke? Sejuk. Oh, selimah kecoh. Ih, makanan untuk saya ni. Dia tak boleh makan. Dia kena kurus. Ya Allah, sejuknya. Okay, dia tengah memasukkan barang di dalam kereta. Ayu, angkat tu. Apa ni? Apa? Berat apa? Berat. Allah. Barang ni sangat banyak. Inilah suasana di tol Simpang Empat. Mana tak nak bayar dek? Tol mana kena bayar? Tol toilet lah ba, kena bayar lah. Tengok dia dekat toilet tak? Kita tengok dia dekat toilet, dia buat apa tu? I don't know. Orang pun boleh tengok saya pegang. Dilarang merokok. Harap tak ada orang lah ni. Ada. Ada ke? Awak kan beruk. Dia dapat hadiah daripada adik. Oh ni, tu apa tu ngah? Gelang apa tu ngah? Gelang kuarantin. Masih awak tak boleh buka lah gelang tu? Tak boleh. Kalau mandi? Mandi je lah. Mandi pun pakai gelang juga? Tak, buka gelang tu. Kena bawa lah. Tu dia dapat hadiah kan. Dalam tu ada sesuatu. Wah, ada rantai sekali. Itulah hadiah untuk Angah. Lepas pagi. Ni. Kat dalam ni lah. Dalam ni kan ada benda? Tak. Dah tengok benda tu. Oh, ada ni. Eh, jangan buka tengah. Boleh. Ambil je. Apa tu? Ada lagi. Okey. Itu kan favorite Angah. Kau beli tu. Kau makan tu. Tu pi. Ni adik beli kan? Adik beli. Tengok Allah. Satu tak sampai lagi. Mana? Lagi satu tak sampai lagi.
Yang gula tu boleh makan. Minum ni, minum. Mana boleh? Tak boleh minum masalah. Jangan tak boleh minum tu mana. Angah kalau tinggal sayang goncang makan. Kita abah saya tengah buat kereta jadi tak boleh buka lampu lama. Tunggu gula favorite Angah. Nanti kita berjumpa lagi, okey? Bye.